Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dr. Muda Tuk, Muda On Duty pada hari ini. Jom masuk. Terlebih dahulu, kita perlulah imbas My Sejahtera dan daftar masuk di sini. Kita juga perlu mensanitasi tangan kita di sini. Inilah bilik Aula Afia, bagaian aksesori saudara. Aula Afia bermaksud utamakan kesihatan sesuai dengan tagline kami, iaitu kesihatan holistik milik bersama. Kehebatan dan kekuatan Aula Afia ialah kami disokong oleh 8 orang guru on call yang sangat berdedikasi, 20 orang ahli KDM yang sangat komited dan 1 guru teknik komputer yang sangat cekap. Di sini juga kami menawarkan pelbagai perkhidmatan kesihatan kepada murid-murid di Sekolah Kebangsaan Seri Saldana. Antaranya ialah bantuan awal kecemasan. Kami juga mengabarkan informasi berkaitan dengan kesihatan. Segala informasi yang berkaitan dengan kesihatan boleh diterokai di bilik Aula Afia ini. Kami juga menyediakan perkhidmatan seperti kamar rehat yang cukup selesa, kamar rawat yang sangat efisien, kaunter pendaftaran sangat cekap, ruang menunggu sangat selesa, dan yang pasti sakit tidak terlalu lama menunggu untuk mendapatkan perkhidmatan daripada kami. Serta sudut inovasi pula sangat menarik dan bermaklumat. Semua alatan yang terdapat di dalam bilik ini boleh dipinjam oleh guru-guru untuk tujuan pembelajaran. Semua peminjaman perlulah direkodkan di dalam buku peminjaman alatan dan bulangan alatan ini. Keistimewaan bilik Aula Afia ini ialah kami mempunyai rakan strategi, iaitu anak iCare. Anak iCare ini ialah pemeriksaan kesihatan mata. Datanglah ke bilik Aula Afia. Anda pasti akan dilayan dengan perkhidmatan terbaik daripada kami. Jumpa lagi.